Hai apa semua, jumpa lagi di Shower Kitchen. So, kalau apa nak tahu apa abang nak masak hari ni, jom kita pergi tengok kat belakang, okey? Jom. Okey, hari ni kita nak masak spaghetti bolognese special daripada Shawal Kitchen. Okey, bahan-bahan utama dia kita kena ada bawang Holland, kita ada bawang putih, kita ada tomato, kita ada cendawan, kita ada sosis, kita ada ayam kisar, kita ada sos pasta dan kita ada cream mushroom. Ni benda yang paling penting. Okey. Okey, sebelum abang tunjuk cara-cara nak masak kuah bolognese, eloklah kita masak dulu spaghetti kita. Okey. First sekali kita kena panaskan air dalam kuali. Lepas tu kita bolehlah masukkan sedikit garam dalam air yang tengah panas tu. Okey, lepas tu baru kita masukkan spaghetti. Nak masukkan spaghetti ni mestilah time air tu tengah mendidih. Barulah spaghetti tu boleh masak dengan elok, dengan cantik, dengan sempurna. Okey. Lepas tu kita biarlah spaghetti kita ni terendam dalam air panas dulu. Lepas tu kita tunggulah sampai spaghetti kita ni masak, sampai spaghetti kita ni betul-betul lembut. Okey. Okey, nampaknya spaghetti kita pun dah masak dengan sempurna, dah lembut dah. So bolehlah kita tuang dalam penapis kita. Okey. Lepas tu abang nak bagi tip sikit, lepas tu kita masukkan sedikit minyak. Okey. Lepas kita masukkan minyak, baru kita bilas dengan air. Okey. Barulah spaghetti ni tak melekat lepas ni. Bila dia sejuk pun dia takkan melekat-lekat. Okey. Okeylah, ni abang nak tunjuk pula cara-cara nak masak kuah bolognese kita. Okey, kita panaskan kita punya periuk. Lepas tu kita boleh masukkan minyak. Okey. Dan ikut resipi lain, mereka guna minyak zaitun sebab mereka kata minyak zaitun lagi sedap. Tapi abang tak ada minyak zaitun, abang gunalah minyak yang ada kat rumah abang tu. Minyak cap salamah kot. Okey, lepas tu kita bolehlah tumis kita punya bawang Holland. Okey. Kita kacau-kacau-kacau, kita tunggu bawang Holland ni kekuningan sikit. Lepas tu kita bolehlah masukkan sahabat baik bawang Holland kita, iaitu bawang putih. Okey. Kita masukkan bawang putih. Lepas tu kita goreng depa dua ni, kita goreng-goreng-goreng sampai depa dua ni kekuningan. Lepas tu kita bolehlah masukkan ayam kisar pula. Okey. Kita masukkan ayam kisar. Lepas tu kita goreng lagi, kita sambung goreng, kita kacau-kacau-kacau-kacau sampai depa semua ni masak. Okey. Okey, bila ayam cincang kita ni pun dah separuh masak, kita bolehlah masukkan kita punya sos pasta. Sos pasta ni tak kisahlah apa nak guna brand apa pun tak apa, asalkan dia sos pasta. Okey, kita masukkan sos pasta kita. Lepas tu kita kacau-kacau-kacau. Kita kacau-kacau-kacau, kita mixkan sos pasta kita ni. Lepas tu kita bolehlah tambahkan sedikit air. Okey. Air jangan tambah banyak-banyak sangat sebab nanti kuah dia cair. Bila kuah cair tu, sos pasta kita confirm tak sedap. Okey. Okey, lepas tu kita boleh masukkan pula sosis yang kita potong-potong tadi tu. Okey. Lepas tu kita boleh kacau-kacau-kacau. Lepas tu kita masukkan pula cendawan dan juga tomato yang kita potong-potong dadu tadi tu. Lepas tu kita sambung lagi kacau. Dia kita nampak dah dia punya bahan-bahan tu. Penuh tu payuk ni. Okey, ni dia bahan yang paling penting dalam resipi abang, cream mushroom. Okey, kalau hangpa masuk cream mushroom ni membuatkan kuah hangpa bertambah-tambah sedap lah, berkrim lagi. Lepas tu kalau yang hangpa yang suka pedas tu boleh masukkan chili flake. Lepas tu kita kacau-kacau-kacau-kacau. Lepas tu kita boleh masukkan pula black pepper. Kita tabung black pepper. Okey. Lepas tu kita kacau-kacau-kacau. Dah, tara, dah siap pun spaghetti bolognese abang. Okey. Okey, lepas dah siap semua, bolehlah kita hidang spaghetti special daripada Shawal Kitchen. Okey, terdiah sedap ni. Hampa memang kena try ni kat rumah ni. Tak try rugi.
Okey, lepas tu hampa bolehlah hias-hias sikit, nak letak pokok apa pun tak apa yang ada kat rumah hampa tu. Abang ada pokok pudina, so abang petik sikit, abang bolehlah boleh letak pokok pudina ni. Hampa nak letak pokok kari pun tak apa. Tu dia! Okay, semua jangan lupa untuk subscribe, like, share and comment. Okay, bye. Abang nak sambung makan.